Selamat petang dan salam sejahtera keluarga Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan dan seluruh rakyat Malaysia, bertemu kembali dalam channel Bin Infinity kali ini. Dan kali ini saya terpanggil untuk berkongsi dengan Anda semua satu tajuk menarik yang mana saya lihat daripada berita harian online, di mana berkaitan dengan pemilihan calon timbalan Perdana Menteri Malaysia. Dan tuan-tuan dan puan-puan, tajuk yang saya ingin kongsikan kepada Anda semua pada petang ini ialah Tokmat boleh jadi timbalan Perdana Menteri. Itu adalah tajuk besar yang saya ingin kongsikan kepada Anda semua. Tokmat adalah timbalan pengurusi Barisan Nasional BN, yaitu nama beliau Datuk Seri Muhammad Hassan. Seremban, timbalan pengurusi Barisan Nasional BN Datuk Seri Muhammad Hassan boleh diketengahkan sebagai calon timbalan menteri yang akan mewakili gabungan itu dalam kabinet kerajaan perpaduan. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, Muhammad yang juga timbalan presiden pengurusi UMNO Negeri Sembilan mempunyai ketokohan untuk dilantik ke jawatan berkenaan. Tokmat Muhammad Hassan adalah antara tokoh yang boleh UMNO ketengahkan bagi menjawat jawatan timbalan Perdana Menteri. Tapi kuasa pelantikan masih di bawah kuasa parti. Di mana kuasa itu hanya boleh dipersetujui oleh dan boleh disahkan oleh presiden, yaitu pengurusi Barisan Nasional Dr. Zahid Hamidi. Kita sudah maklum perkara pelantikan berkenaan adalah ketua parti yang menentukan siapa timbalan Perdana Menteri jika tempat itu diberikan kepada UMNO. Kita serahkan kepada parti, namun UMNO pun ramai calon yang berkelayakan. Tapi secara pribadi, sebagai orang Negeri Sembilan, saya sudah tentu sokongan beliau, Tokmat, katanya, kepada pemberita di luar perkerangan Dewan Undangan Negeri DUN Negeri Sembilan di sini hari ini. Nah, media hari ini melaporkan Barisan Nasional menyerahkan kepada pengurusnya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk menentukan timbalan Perdana Menteri yang akan mewakili gabungan itu dalam kabinet kerajaan perpaduan, di mana timbalan Presiden MIC Datuk Seri M. Saravanan dilaporkan berkata isu berhubung jawatan timbalan Perdana Menteri itu adalah dibincangkan pada mesyuarat Dewan Tertinggi BN sebelum ini, namun tiada nama tertentu yang disebut bagi mengisi jawatan tersebut. Pada sidang media selepas mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri di Istana Negara semalam, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberi jaminan dua jawatan timbalan menteri akan diwujudkan di bawah kabinetnya dalam kalangan Wakil Kemenangan Kerajaan Perpaduan. Anwar berkata ia akan diisi oleh masing-masing daripada Barisan Nasional dan Gabungan Parti Sarawak GPS. Mengulas lanjut, Aminuddin yang juga pengurusi Majelis Pimpinan Negeri MPN dan ahli parlimen Prof. Dekson berkata ramai kelangan pemimpin dalam UMNO yang berpotensi untuk menjawat jawatan berkenaan. Beliau berkata selain dari segi ketokohan yang dimiliki, mereka juga mempunyai pengalaman luas dalam pentadbiran. Nah, tuan-tuan dan puan-puan dan seluruh rakyat Malaysia yang sedang menonton perkongsian ini, sekarang hangat diperkatakan berkaitan dengan pemilihan timbalan Perdana Menteri. Sekarang adalah timbalan Perdana Menteri dari Barisan Nasional untuk gabungan parti Sarawak. Adakah perubahan daripada Abang Joe ataupun dia bagi laluan kepada rekan-rekan partinya? Nah, tuan-tuan dan puan, demikian serba sedikit perkongsian berkaitan dengan sokongan daripada Tokmat untuk dicalonkan sebagai Perdana Menteri, dicalonkan sebagai timbalan Perdana Menteri Anwar Ibrahim.
Nah, bagi saya pun Datuk Seri Muhammad Hassan lah yang layak untuk menjadi timbalan Perdana Menteri jika Pengurusi Barisan Nasional itu bersetuju bahwa Tokmat akan dicalonkan menjadi Perdana Menteri, timbalan Perdana Menteri kali ini. Tuan-tuan dan puan-puan, demikian perkongsian daripada channel ini. Semoga kita berjumpa lagi di perkongsian yang saya akan sampaikan dari semasa ke semasa. Dan terima kasih kepada Anda, tuan-tuan dan puan-puan, dan seluruh rakyat Malaysia dan juga di luar daripada negara Malaysia yang selalu support channel ini, yang menyalurkan, yang mengusikan isu-isu terkini, berita-berita terkini dari masa ke semasa. Terima kasih atas sokongan dan bantuan Anda semua dalam channel ini. Dan kepada Anda yang selalu menjatuhkan channel ini, terima kasih juga, karena itu penambah semangat kepada saya untuk membuat channel ini kepada arah yang lebih baik. Tiada orang yang mula dari senang, semua mula dari susah. Jadi terima kasih semua, semoga kita berjumpa lagi.